sidang penonton yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sebagaimana yang dijanjikan, kita akan bersiaran insya-Allah dalam beberapa ketika. Ramadan Karim, Ramadan Al-Mubarak daripada saya untuk semua sahabat-sahabat, rakan-rakan, sidang penonton, hadirin hadirat yang bersama Kak Rai, bersama saya pada petang ini. Alhamdulillah, topik kita pada petang ini ialah the power of doa. Sebelum kita pergi kepada kupasan dan perbincangan, perkongsian santai bersama saya pada petang ini, mari kita aminkan doa. Semoga kita mendapat karim, mendapat barakah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana rabbiyal aliyyil a'lal wahhab. Subhana rabbiyal aliyyil a'lal wahhab. Subhana rabbiyal aliyyil a'lal wahhab. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi afiyatin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilman, Rabbi zidna ilman, Rabbi zidna ilman. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih as-sabiqun al-awwalun, PJ Haziq, Ustaz Faridun, masya-Allah sifu Kak Rai, Kak Syakimah, sahabat Kak Rai yang dikasihi. Baik, sebelum Kak Rai, sebelum saya mulakan sesi perkongsian, perbincangan kita pada petang ini, saya akan bawakan satu powerful quotations. Ya, satu kata-kata hikmah yang sangat powerful daripada Ibnu Athaillah dalam kitabnya Al-Hikam, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakun ta'akhuru amadil ata'i ma'al ilhai fid du'a mujiban liya'sika fahuwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu lak la fima takhtaru li nafsik wa fil waqti alladhi yuridu la fil waqti alladhi yurid. Okey, izinkan Kak Rai bacakan powerful quotation yang sangat memberi kesan dalam hidup saya setiap hari. Yang maksudnya sekira-kira dia kata Ibnu Athaillah, janganlah kelambatan masa pemberian Tuhan kepadamu, padahal engkau bersungguh-sungguh ilhah, merintih, merayu, bersungguh-sungguh dalam berdoa, menyebabkan kamu putus harapan. Lambat. Disebutkan lambat, ya. Sebab Allah telah menjamin, Allah Subhanahu Wa Taala telah menjamin menerima semua doa dalam apa yang ia kehendaki. Mengikut apa yang Tuhan kehendaki untukmu, bukan menurut kehendakmu, bukan menurut kehendak kita, tapi kehendak Tuhan. Dan pada waktu yang ditentukan. Kita tak boleh nak paksa Tuhan tentukan nak hari ni, sekarang ni, tak. Sebab kita tak tahu kebaikan, keburukan yang ada, tapi Tuhan Maha tahu akan segala perkara. Jadi kalau tidak diterima pada waktu ini, bukan Tuhan tidak makbulkan, ya. Dan pada waktu yang ditentukan, waktu Tuhan, bukan pada waktu yang engkau tentukan. Mana kita boleh paksa-paksa Tuhan, ya. Itu the powerful quotation daripada Imam Ibnu Athaillah As-Sikandari, pengarang kitab Hikam. Dan sebenarnya kata-kata yang powerful ini diambil daripada tafsiran-tafsiran Al-Quran, kan yang masyhur, dia kata ya Allah sebut wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tuhan berkata kepada kamu, kepada manusia, berdoalah, Tuhan pasti kabul. Dan Ibnu Athaillah kata pasti kabul. Mungkin ada lambat, tak terlihat pada ketika ini, tapi Tuhan akan kabul. Dan Tuhan juga berfirman dalam surah Ibrahim ayat 14, wa atakum min kulli ma sa'altumu, dan dia telah memberi kepada kamu sebahagian dari tiap-tiap apa jua yang kamu kehendaki. Cuba bilanglah sepanjang hidup kita ini, apa yang tak kabul. Semua Tuhan kabul. Semua Tuhan kabulkan kepada kita.
Semua Tuhan kabulkan segala doa. Tunggulah. Yang penting Tuhan suruh kita berdoa, Tuhan kabul semuanya. Kalau ada hajat yang belum sampai, doa yang belum makbul, cinta yang belum jumpa, rindu yang tak berpenghujung, apa-apa sajalah ya. Apa-apa sajalah, sebab kita ini sebagai manusia memang kita fakir. Kita memang fakir. Kita nahnu fakirun ila Allah. Kita ni Allahu ghaniyun wa antumul fuqara. Tuhan kata kita ni fakir. Allah ya, kita ni fakir. Tuhan ini maha kaya. Dan Kak Rai tertarik juga pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat tu, doalah pada perkara-perkara yang Kak Rai sebut. Dan semua manusia dia mempunyai hajat yang pelbagai di dalam hidup mereka. Ada yang sakit, ada yang macam-macam perkara yang tak mampu untuk Kak Rai sebut. Sebab dalam sahabat-sahabat Kak Rai yang dalam ni pun macam-macam hajat yang dia ada di dalam jiwa dia, di dalam hati kita. Dan berdoalah ya, berdoalah. Tuhan pasti kabul. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia powerful juga. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diriwayatkan daripada At-Tirmizi, ma min muslim da'allahu bi da'watin laisa fiha qati'ati rahmin wala ismun illa a'tahu Allahu biha ihda khisalin salas, imma an ta'ajjala lahu da'watuhu wa imma an tadakhkhara lahu fil akhirah wa imma an yarfa'u anhu min as-su'u misliha. Dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi motivasi, memberi harapan kepada umatnya. Dia kata, mana-mana orang Islam, kita insya-Allah kita orang Islam ya, amantu billah, mana-mana orang Islam yang berdoa dengan satu doa yang dalam doa itu bukan dengan tujuan untuk memutuskan silaturahim, satu, dan bukan tujuan kerana dosa, melainkan bukan dia berdoa untuk berbuat dosa, maka Allah akan memberi kepadanya melalui 3 cara, 3 jalan. Semua doa, maknanya semua doa tolak 2 tu je. Bukan doa untuk berbuat dosa dan juga bukan doa untuk memutuskan silaturahim. Yang pertama, Tuhan bagi ta'ajjalalahu, segera, dan dapat. Dan dia dapat apa yang dia nak, kan? Nak berjaya cemerlang SPM, nak berjaya apa-apalah dalam hidup dia, dan dia dapat. Itu pertama, Allah bagi okay for you now. Yang kedua, Allah simpan di hari akhirat. Ada orang yang not in this world, bukan atas dunia ni, tapi Allah simpan di hari akhirat. Yang kan bila di hari akhirat kan, bila di hari akhirat di atas dunia ini, manusia dia akan berdoa kepada Allah, wahai Allah, kabulkanlah hajatku dengan segera, kabulkanlah hajatku dengan segera. Tapi bila kita sampai di hari akhirat ya, daripada doa-doa kita itu, manusia akan berkata, bila dia melihat ganjaran-ganjaran yang Allah sediakan untuk orang yang berdoa, dia kata, alangkah kalaulah Tuhan tak kabulkan doaku di atas dunia. Terbalik tau. Sebab doa-doa yang kita kabulkan di atas, doa-doa yang tidak dikabulkan di atas dunia ini, Allah gandakan dengan sesuatu yang sangat hebat di hari akhirat. Dan yang ketiga, dalam hadis yang lain yang disebut, ini yang kedua, not now. Tapi Allah gantikan dengan yang lebih baik. Kita doa, Allah tak kabulkan segera, tapi mungkin Allah nak ganti yang lebih baik. Allah nak ganti yang kita doa tu tak seberapa, sebenarnya Allah nak gantikan yang lebih baik kepada kita. Not now maksudnya Allah nak ganti yang lebih baik. Kita mungkin tak dapat apa yang kita doa itu. Kita nak si pulan ni, ya Allah jadikanlah dia jodoh aku sangat suka kepada dia. Contohnya, doa kita doa dah, Allah tak bagi yang tu, Allah bagi yang lain yang lebih baik. Banyak berlaku sedemikian. Macam cerita Kak Rai dalam siri inspiratif, macam mana Siti Hajar berdoa, macam mana powerfulnya doa dia kan. Niat dia tu daripada Safa ke Marwah, dia harap ada air,
ada di situ. Dia harap di Marwah, di Safa itu dia boleh berjumpa orang yang dapat menolong dia. Tapi Allah tak bagi yang tu, Allah bagi yang lain, air Zam-Zam. Itu yang Kak Rai nak cerita tentang powerful of doa. Tuhan kabulkan semua doa, jadi berdoalah. Tolak yang dua tu ya, untuk berdoa untuk melakukan dosa, dan doa untuk memutuskan silaturahim. Baik, jadi itu sebagai mukaddimah. Mukaddimah pun sebenarnya adalah kandungan dia juga. Dan Kak Rai akan bawakan dalam powerful of doa ini saat-saat yang makbul doa ini, yang Kak Rai dah kupas pada siri yang lepas, tapi ini sebagai huraian lanjutan ya. Kata Al-Ghazali, dalam bulan Ramadan ini, alhamdulillah kita Allah beri kesempatan untuk kita berada pada satu Ramadan. Ramai sahabat-sahabat kita, orang-orang yang kita kasih, orang-orang yang kita kenali telah pergi menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kita masih diberi rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mari kita jangan lupa untuk mengingati bahawa inilah mawasimul khairat. Kata Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, ini adalah mawasimul khairat, musim-musim yang penuh dengan kebaikan, karim, mubarak, dan yang tidak patut an yaghfalal murid. Kalau kita ghafala, kalau kita lalai, la yanjah, kita tak berjaya. Tak berjaya dalam arti kata tidak berjaya dengan cemerlang. Dan kalau kita seorang yang peniaga, la yarbah, kita tak untung kalau kita tidak rebut peluang-peluang ini. Jadi saya akan bagi, sebelum kita saya akan berikan huraian terhadap waktu-waktu dan saat-saat berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, macam mana kita nak jadikan doa kita powerful. Pertama, bismillahirrahmanirrahim, iaitu selepas menunaikan solat fardu. Waktu-waktu selepas menunaikan solat fardu ini adalah powerful time. Memang sangat powerful, dan berdoalah pada waktu selepas kita menunaikan solat fardu. Alhamdulillah, dengan PKP ni kita dapat menunaikan solat fardu secara berjamaah, yang disebutkan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu ila Allah hajatan falyad'u biha dubura kulli salatin mafruḍah. Maksudnya, sesiapa yang mempunyai hajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka hendaklah ia berdoa pada setiap kali selepas salat fardu. Nah, doa juga walaupun sedikit, tanamkanlah hajat-hajat kita yang baik selepas salat fardu. Yang kedua ialah ketika sujud. Ketika sujud kita niat. Apa yang the most powerful doa, apa hajat kita yang paling besar yang kita nak daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita sujud itu, kita berniat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Niat yang baik itu sebenarnya adalah doa. Niat yang baik itu adalah doa. Dan yang ketiga, doa pada setiap waktu di bulan Ramadan, terutamanya pada malam Lailatul Qadar. Jadi pada setiap waktu di bulan Ramadan, setiap saatnya pada bulan ini, Allah berikan kepada kita pada setiap saat, berdoalah. Doa-doa itu, apa doa yang terbaik? Sebenarnya doa yang terbaik itu doa yang keluar daripada hati. Apa yang kita nak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana saja kita berada, hati kita ini sentiasa berdoa. Duk numbuk bagi ibu-ibu yang sedang memasak. Tak lagi nak memasak. Doa. Yang keempat, kita nak doa kita lagi powerful sebenarnya ialah bila kita mempunyai hati yang bersih. Hati yang bersih, macam mana kita nak ukur hati yang bersih? Nak ukur hati yang bersih tu kita dengan kawan kita. Dengan kawan kita, kita nak ukur kita ni hati yang bersih. Tidak kita dengan kawan kita tu, sama ada dia buat kawan yang buat baik, kawan yang buat jahat dengan kita, kita sentiasa berdoa kepada dia dengan kebaikan. Ini kadang orang lupa.
Kalau kita nak doa kita kabul, kita kena doa kawan-kawan kita dengan kebaikan. And mean it. Dan kita maksudkan, bukan kita sebut dengan lidah saja. Dalam WhatsApp biasa kita sebut, saya doakan ni semoga. Bukan dengan tulisan itu saja. Tulisan itu beserta dengan hati kita. Ini adalah the most powerful juga sebenarnya daripada panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari Kak Rai bacakan hadis riwayat Ahmad, Muslim dan Ibnu Majah. Hadis sahih ini. Du'aul mar'ul muslim mustajabun li akhihi bi zahril ghaib inda ra'sihi malakun muwakkil bihi kullama da'a li akhihi bi khairin qala al malik amin wa laka misla zalik. Masya Allah, kadang-kadang kita terlepas pandang dengan benda-benda yang baik ini. Bila kita menulis di WhatsApp, menulis di Facebook, kita doa, kita mean. Maksudnya kita dengan hati. Tulisan tangan kita itu dengan hati. Kata Nabi, bermaksud dia, doa orang Muslim kepada saudara Muslimnya secara ghaib adalah mustajab. Tadi yang dia tahu, kita bahasa dia ghaib. Yang dalam dari hati kita, Allah mewakilkan seorang malaikat yang akan mengaminkan doa seseorang kepada saudaranya dengan menambah bagi engkau apa yang engkau doakan untuk saudaramu. Kita doa kepada kawan kita sihat, kita lagi dapat sihat insya-Allah. Kita doakan kawan kita dapat berjumpa orang yang dirindui insya-Allah. Sahabat Kak Rai ni, Ustazah Rabiah, dia sangat rindu ke anak dia. Semoga Allah berjumpa dengan anaknya dengan cepat. Ni anak dia duduk kampung. Semoga hilang kerinduannya. Semoga Allah mudahkan. Tu contoh. Kawan-kawan Kak Rai, kita min apa yang kita doa, kita ada malaikat. Malaikat itu akan doa bagi kamu lebih baik daripada apa yang kamu doakan. Syaratnya ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang malaikat akan mengaminkan doa seorang kepada saudaranya dengan menambah bagi engkau apa yang engkau doakan untuk saudaramu. Kita tengok ada saudara-saudara kita macam-macam kehendak, apa hajat dia, kita tolong doakan dia. Kita tolong doakan Allah kabulkan hajat-hajat kita lebih daripada apa yang kita doakan kepada saudara kita. Itu. Kemudian doa orang yang berwuduk, doa orang yang ketika dalam kesenangan dan kemewahan. Kita senang sekarang, kita lapang sekarang, kita berdoa. Kita berdoa kepada Allah sebanyak-banyak doa. Dari doa-doa daripada Quran, doa-doa daripada hadis, doa-doa yang terbit daripada hati untuk suami kita, untuk anak-anak kita. Satu persatu kita sebutkan untuk anak-anak kita apa hajat yang terbaik untuk anak-anak kita. Rasa kita doakan kepada mereka yang dalam keadaan kita senang pada hari ini. InsyaAllah senang sebab kita berehat, ya. Kita Allah bagi rezeki cukup insya-Allah untuk semua sahabat-sahabat Kak Rai di luar sana. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sarrahu an yastajib Allah lahu inda syada'id wal qurabi falyuksir du'a fi rakha." Rawah At-Tirmizi. Maksudnya sesiapa yang suka Allah menerima doanya ketika dalam kepayahan dan kesulitan, maka hendaklah ia membanyakkan doa ketika ia berada dalam kesenangan, ya. Ya tuan-puan, saudara-saudari, sahabat-sahabat Kak Rai yang dikasihi, apapun situasi kita, kita susah, kita senang, kita banyakkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ingat, kita semuanya fakir. Nahnu faqirun ilallah wallahu ghaniyun. Kan? Dan berdoa kepada Allah yang macam sahabat yang Nabi kata, kalau dah macam tu kami nak berdoa banyak-banyaklah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu aksar. Di sisi Allah itu lebih banyak. Kan? Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Sekian saja untuk petang ini sebagai pembukaan Ramadan. Untuk santai-santai Kak Rai kongsikan. Semoga ia memberi manfaat untuk diri saya sendiri dan untuk tuan-puan. Berdoalah, dan doa yang terbaik itu ialah doa yang terbit daripada hati kita yang tulus ikhlas. Tanamlah niat-niat yang baik sepanjang hidup kita. InsyaAllah kita akan mencapainya. Allahu yubarik fikum. Aqul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.